Jadi kita nak tanya jugalah kepentingan media sosial ni dalam hidup kita. Sebenarnya memang perlu ada ke? Wajib ada ke? Kalau tak ada, orang kata, kau ni ketinggalan lah. Instagram pun tak ada, Facebook tak ada. Kan ada juga orang macam tu. Jadi pandangan doktor bagaimana? Jadi yang paling saya notice ataupun saya sedar diri sendiri, kalaulah benda ni tiap-tiap hari ambil masa aku, sampai aku rasa macam kita rasa kita loser. Sebab itu bahayanya dengan trend ni, kalau kita tak ikut trend, kadang-kadang kita rasa kita loser atau kita ketinggalan. Tapi sebenarnya apa menyebabkan kita rasa macam tu, sebenarnya kita sendiri yang buat. Saya bagi contoh, kalau boleh sesiapa yang nak follow saya, boleh follow saya dekat IG saya. IG saya Dr. Kamril, DRKAMRIL, Dr. Kamril. Itu saja. Dan kalau anda lihat, saya follow cuma 90 orang ataupun 90 orang pun sikit lah. Sebenarnya saya follow lebih kepada Islamic Code, saya follow pasal kucing, saya follow sikit pasal kereta, saya suka kereta, saya follow banyak pasal benda-benda yang lebih positif. Jadi bila saya follow benda-benda macam ni, dia menyebabkan trend itu berkurang, tetapi kepada benda yang lebih positif kepada minda dan rohani saya. Jadi saya nasihatkan kepada kawan-kawan kita di luar sana, bila kita katakanlah kita suka pasal kasut, kita suka pasal tudung, pasal handbag, kita follow semua orang cerita pasal handbag, lama kelamaan kita taksub. Ini kita takut ni. Trend tu mula-mula menjadi satu kegilaan, ataupun pengaruh. Lama-lama kita jadi obses. Bahaya tu. Sebab itu some people, ada setengah orang, handbag ni tak pernah putus dia beli. Sentiasa sampai kan kita sanggup beli so-called handbag second hand, tapi orang sekarang kata pre-love sayang. Pre-love. Katanya lah pre-love. Padahal dulu kita panggil handbag second hand. Berbunyi tak sedap. Jadi trend sekarang pre-love. Itu pun trend juga. Jadi trend ni ada bagusnya dan ada dia punya side effect dia, impact dia. Jadi kalau ikut trend, bagusnya kita boleh menyebabkan perbezaan persepsi. Jadi kalau kita kata saya tak beli second hand, ini pre-love. Jadi kalau kita nak buat berniaga pun, kita boleh buat pre-love item. Itu adalah trend baru. Macam dulu zaman-zaman dulu tidak ada banyak perkataan-perkataan seperti sekarang. Betul. Jadi trend sekarang mempengaruhi bagaimana perkataan itu disebut ataupun beberapa barang itu dijual. Jadi dia tak panggil, mungkin dia tak panggil dulu orang panggil warung, kita panggil sekarang kafe. So dulu orang panggil kita, kau ni up lah, kita panggil hipster. So ini semua adalah pengaruh daripada social media. Betul. Yang saya rasakan adalah benda yang bagus. Tetapi kalau kita tidak ada satu limit ataupun orang kata di mana kita draw the line. Especially untuk ibu-ibu dan ayah-ayah yang kat luar sana tu, be careful dengan bagaimana kita memberikan orang kata apa, kebebasan untuk anak-anak kat luar tu untuk ikut ataupun follow apa saja trend. Sebab ini yang sakitnya kita. Okay, Canada Goose, Gore-Tex jacket, 1000, Supreme Louis Vuitton, too much, like 10,000, OVO t-shirt, 100. Calabasas pants, 150. Off-white Jordans got scammed, still 1,500. So that's my favorite. And hold up, Louis Vuitton wallet, 800. Wait, why are you doing this accent? I just realized you were speaking. Example, dia beli kasut ataupun dia beli mungkin hand socks, kan zaman-zaman sekarang kan muslimah ni, muslimah pun sekarang ni semuanya trendy. Jadi dia pakai tudung tu, dia rasa tudung ni tudung ni zaman bilanya ni. Jadi dulu-dulu kakak dia mungkin boleh pass on. Betul. Mungkin Yusri pun pernah dulu. Memang kan. Betul, pada mak kan, boleh pass on. Zaman sekarang tak kita boleh. mimpi lah pass on tu. Tak mungkin. Ini mak takkan dah pakai tudung ni mak. Tak mungkin. Betul kata hashtag dia gila. Jadi benda-benda macam ni menyebabkan kita terlalu, dia dah sampai tahap di mana dia dah masuk ke tahap obses, tapi kita tak tahu sebenarnya obsession tu dah ada. Dulu kita boleh pass on. Betul. Baju, kasut, apa-apa saja. Sekarang jangan mimpilah. Orang tak nak baru sampai perasan. Baru perasan
Jadi itulah dia sekarang ini perangkap trend yang doktor nak kongsikan dengan kita. Bahayanya trend ini, adakah ia membawa kepada kebaikan ataupun ialah memusnahkan? Kalau lah gelandangan pun ada Instagram, macam mana? Tanta ada? Ada. Bukan tantah, confirm ada. Confirm ada Lepas tu dia boleh buat hashtag pula. Lepas tu kalau kita bagi apa-apa kat dia yang tak trendy, kata hashtag kau mampu. Itu bahaya je tu. Bahaya je tu. Okey, bermakna sebenarnya kita tak sedar tau, zaman teknologi ni, inilah akibatnya. Ya, betul. Jadi sampai kita tak boleh kontrol kehidupan kita. Aduh. Bukan kehidupan kita je. Kan? Kehidupan orang lain pun kita Orang lain kontrol. pun. Ya. Bahaya juga Bahaya tu, ni. doktor. Sebab itu lama kelamaan kita yang kita kan sebagai perangkap trend tu, kita punya topik yang sangat-sangat orang kata interesting ni, yang hangat ni, sampai to the extent kita tak boleh nak buat sesuatu sebab kita terperangkap Betul. dalam situasi sebegini. Kita fikir boleh ke kan? Nanti orang kata apa? Kita ya. lebih kata orang kata. Orang lagi. kata. Sebab trend tu menyebabkan orang kata. Jadi kalaulah kita tak ambil pot, kita kata, dia kata orang kata kita ni tak sensitif dan sebagainya. Jadi saya rasa benda ni kita perlu lihat baliklah bagaimana tahap mana kita boleh orang kata menyusuri kehidupan yang penuh dengan orang kata apa, perangkap trend. Betul. Sebab hari ni mungkin dulu kita ada apa tu, MySpace. Betul. Dulu kita ada MySpace, dulu kita Friendster, ada ke apa tu kan, dan sebagainya lah. Zaman-zaman dulu MySpace dan Friendster tu tak terlalu hipster sangat lah macam sekarang. Sekarang ni kalau you gambar tak meletup, Aduh. sebab tu kita ada bukan Insta Live ya, Sheila, kita ada Insta Live. Instalight, yeah. Instalight, Instalight ni LIE. baik. Okay. Instalight ni disebabkan obsession mengenai trend. Aduh. Jadi tengok apa kita pakai. Jadi kalau kita nak ketik yang OOTD tu semua trend lah sayang. OTD. Itu trend lah tu kan. Trend lah tu OOTD. Sebab tu saya kata perkataan baru OOTD, FOTD, VOTD, Selfie, Wifi, semua ni adalah trend. Ada Jadi trend. bahaya tak bahayanya sampai kita sanggup menipu disebabkan trend. Terpaksa menipu. Sebab nak bersama-sama dengan orang yang ikut trend ni. Ya, nak match dengan trend tu. Aduh, ambil gambar bukan main banyak kali lagi kan. Ya, betul. Kadang-kadang tu sampai dia sanggup tak nak makan, tak nak apa, semata-mata untuk gambar trend. Apa kejap kita akan sambung balik bersama dengan Dr. K. Kita nak tanya sebenarnya sehari kita perlu habiskan dekat media sosial ni berapa lama yang paling afdal lah. Afdal ada je. Yang paling afdal kan. Okey, selepas ini tentunya bersama dengan anda Nasional 58.